Mula lagi speed. Mati bola daripada saudara Saritan daripada Melaka. Okey, kita tengok mati bola ya. Teruskan. Norizan speed sikit, speed tangan. Lembut ya, cantik. Cantik. Zam laju sikit Zam. Bola terlalu slow, laju sikit, cepatkan tangan dia. Dia bila lambat tangan jadi lambat. Speed sikit. Speed. Laju. Bila lambat, tangan jadi lambat. Itu yang kita punya reach tak apa-apa cepat. Okey, cantik. Okey, cantik. Cantik. Itu dia bawa latihan ni. Ini dia. Jurulatih daripada Paralimpik Malaysia. Daud Yatim. Okey.